10 sahabat.10 sahabat kat sini je kita jual. Kita bagi ni RM20 saja. Wah, cantik. RM20 satu lagi tu. Okey, satu lagi kita apa ni? Istiqamah. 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 Ibnu Taimiyah. Teh rahimahullah. Apa harga bagi tu? Istiqamah kita bagi 65. 65, okey. Jadi ya, dua tu. Okey. Harga dia 65. 85. Ah, okey. Ya. Lega agak. Tak habis lagi 100 ya. Tak habis. Okey. Masih banyak. Masih banyak alhamdulillah. Alhamdulillah.